Sangat excited sebab aku nak beli phone baru. Jom ikut aku. Apa yang korang dah tengok tadi, korang dah tahulah aku shopping apa kan. Aku beli handphone baru sebab handphone aku yang lama iPhone 6 dah berumur 4 tahun. So dah macam-macam rosak, dah tukar screen, dah tukar semua. Bateri rosak, dah punya nak charge pun susah. And aku decide untuk beli phone baru lah. So aku angkat iPhone XS Max sebab dah compare harga dia semua. So aku beli pun dengan Maxis. Not bad juga harga yang dia offer. So aku pakai line Maxis kan, so aku boleh buat kontrak dengan dia orang lah. Phone ni aku beli dengan harga diskaun lah. Kalau yang pakai Maxis tu tahulah berapa harga dia. Kalau korang nak check, korang boleh pergi Maxis Centre lah. Okay, itu saja semua unboxing and pasang screen protector iPhone XS Max. Lepas ni aku akan vlog pakai iPhone lah kot, sementara aku beli kamera baru. So korang boleh compare lah dia punya quality video. Sekarang ni aku tengah vlog pakai iPhone XS Max. Yang masa mula-mula tadi aku pakai iPhone 6 punya kamera. Tapi yang iPhone 6 tu aku pakai kamera belakang. Yang ni aku pakai kamera depan. Okay, that's all. Bye.